أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الوافي بسم الله رب السماوات والأرض بسم الله الذي لا يضر مع اسمه يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم Qalu subhanaka la ilmana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul daml lisan yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum ya sahabat. Ya surah subhanaka la ilmana eh maha suci engkau tidaklah aku berilmu menaikan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Okay, itu makna daripada surah satu surah dalam surah Al Baqarah ayat ke ayat ke berapa ni? Eh? Ke berapa? Kalau sembah itu ayat ke dua puluh tiga puluh tiga puluh tiga, mungkin tiga puluh tiga. Boleh cek kat internet? Qalu subhanaka la ilma lana la ilma lana tidaklah mengetahui kami illa ma 'allamtana Melainkan apa yang engkau beritahu akan kami innaka antal alimul hakim sesungguhnya engkau maha bijaksana lagi maha mengetahui lagi maha bijaksana itu makna secara harfiah eh. secara harfiah maknanya huruf lah saya pun bukan pandai bahasa Arab sangat ha. tapi Yelah, mungkin bermaaf juga kalau kita sebut satu ayat atau ayat ataupun doa-doa sebagai permulaan untuk kita bicara mengenai uh, apa saja yang nak kita bicarakan khususnya berkaitan dengan homeopati. Mungkinlah kita boleh cuba lain kali sebab ia uh, satu peringatan, satu untuk diri saya, satu juga untuk diri sahabat sekaliannya. Mungkin bagus juga kadang-kadang kita baca doa seperti Allah Ma inna nas'aluka salamatan fitin. din wa Tuhan kami selamatkanlah agama kami wa afiyatan fil jasad pemaknanya dan afiatkanlah dan sihat dan sihatkanlah uh, tubuh badan kami okey nanti kita buat doa-doa yang penuh dan kita ya sebagai permulaan kita baca baik dan juga ingatan bila kita baca berkali-kali ia menjadi amalan dan ingatan bagi kita yang eh, bagus. Okey, saya tak bah, tak pasti ya eh, sebab masing-masing tak tak ke, kemukakan diri masing-masing. Tak tahu berapa ramai yang masuk, ada pergi tanda like saja tapi tak tahu siapa. Jadi nanti ya, eh, harap-harap Puan Yana ada juga online. Apa yang baru ni mungkin Puan Yana boleh angkat ke dalam channel eh, channel YouTube YouTube channel ni diurus oleh Payana walaupun diberi password kepada saya saya tidak <coughs> saya tidak melihat dan saya tidak kesempatan dan lagipun saya tak nak urusan-urusan ini bercampur baru dengan saya punya <coughs> FB bahagian lain kadang-kadang FB ni dia bertanya FB ke TikTok ke mana dia dia tanya kita balik Uh, ni pakai nombor telefon mana, <laughs> kat mana. Sebab semua telefon kita ni, semua sudah dikesan. Jadi, tiba-tiba boleh buka di Singapura. Kemudian, boleh buka juga di Malaysia. Jadi, kadang-kadang timbul uh, masalah. Jadi, saya dengan sengaja memang saya tak buka. So, terserah kepada Puan Yana Arifin daripada Singapura. Uh, yang mana beliau nak angkat <coughs> masuk ke dalam channel FB. Dr. Dr HBI lah kepada Ya, kalau ada dalam tu baguslah boleh boleh ramai boleh rujuk. Tu lihat video-video live yang telah kita rakamkan sebelumnya. <tuh> Itu inisiatif beliau. Eh. dan buat masa ni saya tak tak bukalah. Banyak sebab saya guna ada dua tiga handphone yang saya guna dan ada nombor saya khusus untuk yang formal, dua nombor lagi tidak formal. Dia kadang-kadang FB. Bukan FB pun kalau kadang, kadang lah yang Android ke yang angkat kita punya apa kita sebut yang running kita punya telefon tu, dia dia nak bertanya nombor telefon mana yang kita pakai. Saya tulis ringkas eh, tajuk kita hari ini MMH HRR itu maksudnya materia medica homeopati iaitu buku yang kita gunakan sebagai rujukan untuk bicara materia medica RR itu adalah rare remedies okey so hari ini kita akan bicarakan rare remedies dalam materia medica yang ke-81 iaitu arsenicum hydrogenium sebagai sambungan kepada uh, remedy yang kita bicarakan <coughs> ada hari Isnin ya kita cuti hari itu, hari Isnin dan kita bicarakan mengenai arsenicum bromatum okey itu remedy yang ke-80 dan hari ini remedy yang ke-81 berapa ramai eh? tak ada yang sihat puan Junaidah pun tak masuk uh, bagi ni biasanya dia dia on saja setiap kali saya on uh, live with people <tuk> uh, tak apa saya add dulu beberapa orang. Uh, kadang kadang jauh nak di kita di add dia, <tuk> especially mereka yang pernah mengikuti kursus lah. <tuk> <tuk> Okay, saya add beberapa lah yang ada kat sini <coughs> online kan ramai sebenarnya yang minta uh, kita add uh, minta add as frame setengahnya saya tak confirm <coughs> tengkah jai Okay. kebanyakan yang uh, uh, berkhusus dengan saya dan juga yang tempah buku-buku ni uh, kita add dia <coughs> Okey, Puan Jonaidah dah masuk, masalah <laughs> yang Puan Jonaidah Puan Jonaidah ni adik kepada Ustaz Syamsuri Ahmad yang sangat popular Terima kasihlah dapat berkenalan dengan keluarga Ustaz Syamsuri. Seorang yang hebat yang saya sangat respect dari segi pandangan agamanya. Dari segi pentafsirannya <coughs> mengenai ayat-ayat dan agama semua itu. Maknanya serasi dengan diri, <coughs> dengan pandangan, sudut pandangan saya sangat seragam dengan um, arwah Tuan Guru Ni Aziz. Sangat seragam Orang-orang yang pandangan dia ni Betul-betul Islam dia mesti seragam eh? Orang agama Agama yang politik ni Kebanyakannya Dia ada masalah sikit Dia ada masalah sikit Kadang-kadang cepat berubah pandangan dia So itu Saya sendiri memang tak boleh terima Arwah Tuan Guru ni Aziz Tidak ada masalah Saya follow dia <coughs> Sejak dari muda lagi Oh kakak dia. Okey alhamdulillah. Dia Adik adiklah. Tapi pandangan Ustaz Syamsuri ni sangat sangat cantik. Dan uh, oh, bagi orang yang nak mengerjakan umrah kan, apa ni uh, apa yang dia berikan dalam kuliah dia dan sangat ringkas dalam masa 5 10 minit saja kita boleh faham apa yang perlu dibuat. Tu alhamdulillah. Sangat cantik. Pandangan dia direct Islam, tak ada main-main politik. Pandangannya bukan sahaja dengan uh, Tuan Guru Nik Aziz dengan uh, arwah Ustaz Fadino dahulu dengan arwah <coughs> uh, siapa tu? Mujahid Yusuf Rawa. Uh, arwah Yusuf Rawa pun. Kita tahu pandangan orang yang melihat dari sudut uh, agamanya yang benar dengan orang yang mempunyai <coughs> pandangan yang bercita-cita politik di dalamnya. Kita nampak. Eh? Kita nampak. Orang yang agamalah. Orang yang asas agama. Saya sendiri pun. Bukannya daripada sekolah harap ke sekolah agama Tetapi <coughs> masa muda saya dulu banyak juga saya mengaji Dekat pondok-pondok pergi menandah kitab-kitab lama <coughs> Pernahlah juga Dan kita ada belajarlah sikit sebanyak mengenai uh, Kita sudah sebut apa? Bahasa Al-Quran Dahulu ada satu uh, kursus gaya pos yang disediakan daripada Kuala Pilah Negeri Sembilan dipanggil, dipanggil kursus kursus apa ni? Al-Furqan. Okay. Untuk kita mengenali sikit, memahami sedikit bahasa-bahasa dalam Al-Quran yang kita baca. Itu sangat bagus. Saya dah 30, 40 tahun yang lampau. Bila dia kata ada kursus tertulis Al-Furqan, saya follow. Dan memang memberi banyak kesan dalam hidup saya bukanlah pasal pandangan tapi maknanya untuk kita memahami al-Quran itu secara basicnya kita boleh tahu bila sebut dalam Quran sebut wallahu samiul alim kita tahu apa makna dia bila dia sebut apa-apa yang berulang dalam al-Quran tu dan kita dah hafal huruf-huruf dia tu dia membantu kita untuk memahami sedikit sebanyak ataupun mentafsir secara ringkas Makna-makna uh, dia Secara harfiah lah Lepas tu nak tengok terjemahan betul tu Boleh lihat Itu banyak membantu Dan saya dapati Saya search internet Di mana lagi kursus ini dibuat Ada di Kelang Di Kelang So carilah Dia sebut Kursus tertulis Al-Furqan <coughs> Saya dapati di Kelang Ada buat kelas Saya tak ada kesempatan Dulu saya ikuti Tapi saya Satu perkara yang memberi kesan kepada saya mengenai kursus tertulis Al-Furqan ini ia membantu saya untuk menghafal surah Al-Baqarah sewaktu so, saya pergi belajar overseas saya dah beli benda tu jadi saya saya boleh hafal surah Al-Baqarah itu untuk 20 ayat 10 ayat masa pergi sana lebih kurang 5 ayat kemudian 10 ayat kemudian 20 ayat lama-lama bila balik bekerja Uh, masa senggang waktu saya hafal <coughs> hafal sehingga dapat satu juzuk. Satu juzuk tu lama juga eh? kita sambil bekerja mungkin dah uh, 10 tahun 15 tahun bekerjalah baru boleh hafal satu juzuk. Kita ni bukan penghafaz tetapi uh, ada benda yang kita ikuti tu dia membantu kita untuk meningkatkan diri kita. Kita mesti meningkatkan diri kita dengan <coughs> menghafal dan juga uh, belajar mestilah. Dan Alhamdulillah Alhamdulillah Kira-kira Sebelum saya pergi haji pada tahun 2018 eh, Saya sempat menghafal Bukan bukan untuk riak eh, Saya itu maknanya kursus tertulis Al-Furqan Banyak membantu saya Sehingga saya boleh hafal satu surah-surah Al-Baqarah Iaitu sebanyak 286 ayat Dan di dalam surah Al-Baqarah itu Ada satu ayat yang paling panjang satu ayat itu ayat pada ayat 282 kalau tak silap saya. Ayat paling panjang iaitu satu muka surah. Satu muka surah Al-Quran satu ayat. Yang itu memang sangat mencabar untuk kita hafal. Sebab apa kalau kita baca di dalam solat kita. Nak lengkapkan satu ayat tu panjang lah. Satu muka surah. Masya-Allah kita tak apa sejarah. Itulah dan bagus apabila kita hafal mana-mana surah. Kita kekal dengannya supaya kita tidak lupa. Banyak ayat-ayat yang saya cuba hafal tapi saya lupa. Tapi surah Al-Baqarah insya-Allah saya tidak lupa. Dan uh, saya ingat ada satu hadis menyebutkan kalau boleh uh, seorang muslim itu dia dia meng, bukan menghafal, dia membaca surah Al-Baqarah dan khatam surah Al-Baqarah setiap tiga hari. Eh, maknanya Al-Baqarah itu dibaca setiga hari. Lepas tiga hari ulang balik. Ulang balik. Dalam tiga hari dia complete surah Al-Baqarah. Itu ada satu hadis yang sebut. Saya tak pasti hadis Hasan ke hadis mana ke. <coughs> Tapi saya ada terbaca menyebabkan semangat saya untuk kekal dengan surah Al-Baqarah itu. Uh, itu kuat. Itu ada beberapa ayat. Tapi saya nak malam lah. Saya mungkin seminggu lagi baru saya complete Al-Quran. Dulu setiap tahun kita baca Al-Quran complete 30 juzuk. Tapi 3 tahun yang lalu saya tidak dapat complete. Selalu ada perkara sahaja yang mengganggu saya. Sehingga tahun ini saja saya boleh complete. 3 tahun untuk complete satu Al-Quran. Tetapi bukan uh, kita masih membaca tiap hari especially bila al-baqarah kena kita kena tamatkan setiap tiga hari jadi al-baqarah maknanya setiap hari kita kena baca sama ada baca di dalam solat atau baca di luar solat tak ada masalah tapi kita kena konsisten untuk <coughs> membacanya lah tak kira lah kita hafal ke tidak tapi saya insyaallah lah masih dalam hafalan lah kalau kita tiba-tiba tertukar antara baris depan dengan baris atas tu kita cek baliklah Kita cek balik lah. Itu sembang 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 tak apalah Sembang agama yang sama-sama kita boleh Tambah baik Pagi ini saya minum cappuccino eh. Cappuccino Cappuccino ni satu pack dia 50 mg Yang lain biasanya 30 Jadi dia pekat Saya bagi dua Hari ni saya bagi dua Okey. Kita teruskan pada remedy. Sebab apa saya pun sambil menunggu tak ada <coughs> mungkin ada 2 3 orang aja yang masuk. Wan Wan Kasmani pun saya tak nampak biasa dia tu antara orang yang selalu on huh, jugalah Iyalah sebab <coughs> uh, kita bicara mengenai rare remedies. Rare remedies ini ada orang nak guna, ada orang tak guna. Tapi kalau dalam lingkungan Remedy yang kita ada itu, kita tidak dapati satu yang uh, perfect. Dan sementara itu juga, kita dapati ada remedies yang kita nampak. Uh, remedies itu <coughs> nampak ngam. Eh, nampak ngam ataupun serasi dengan simptom-simptom yang kita ataupun selalu kita alami. Kita boleh mencuba eh, dapatkan remedy tersebut. Assalamualaikum Puan Liza. Saya tak dapat respon lagi mengenai kursus yang PBHM nak ada. tu -tuk, Tak apa lah. Awak tahun depan pun tak apa. <tuk> Mungkin ada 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 masalah, ada masalah di sana eh. Okey, hari ini kita bicara mengenai arsenikum. Masih bawah arsenikum. Ini sambungan. Dia bahan yang bahan mineral, <tuk> bahan yang daripada gas. Uh, dulu arsenikum album minggu lepas kita bicara arsenikum bromatum, kali ini kita bicara arsenikum hydrogenisatum. Okey, Dr. Borik menjelaskan dalam penerangannya. <coughs> Okey, kalau kita nak bandingkan apa yang kita sebut minggu lepas uh, minggu lepas arsenikum brom itu uh, dia bagus sedikit untuk isu-isu jerawat disebut acne dan juga Uh, mengikut <laughs> uh, okey tak apa uh, mengikut GH uh, Clark juga guna untuk diabetes tapi tidak disebut perkataan diabetes itu oleh Dr. Bori tapi disebut uh, bahawa ia satu remedy anti sorry anti syphilitic uh, okey juga untuk ketumbuhan yang berasaskan sifilis tumor kerenja uh, yang mungkin boleh uh, melibatkan uh, masalah berhubungan dengan dia sebut lokomotor ataksia dulu. Oh, saya lupa. Sebenarnya Dr. Borik pun ada sebut, eh, ada sebut mengenai diabetes. So samalah JS Clark dan Dr. Barik uh, nombor 80 arsenican bromatum itu key keyword dia untuk arsenican bromatum acne and diabetes. Diabetes di oleh Dr Borik. <coughs> Dia sebut kesemuanya dipengaruhi oleh sediaan arsenicum bromatum. Okey, acne diabetes itu adalah adalah arsenicum brom <coughs> arsenicum hydrogenisatum. Disebut oleh Dr Borik sebagai suatu yang sangat rapat dengan arsenik. Ya, Tidakkan umum arsenik lebih ketara disebut. <tuh> Okey. Kepada mereka yang uh, baru masuk, ini buku yang kita promo dan juga buku yang kita sedang bicarakan sini. Ada beberapa lagi remedy di bawah huruf E, di sini sampai huruf C. Bahagian 1 uh, ataupun jilid 1 material Medica Homeopathy. <tuh> Bagi mereka yang belum memiliki eh sebab apa? Dalam rekod saya lebih kurang 100 sahaja yang terjual 100 askah Mungkin lebih sedikit lah uh, Maknanya ramai lagi lah Pengamal Hormopati ada lebih kurang 1000 orang Peminatnya lagi Mungkin 2 3000 ribu orang ramai So, ada yang masih tak tahu Bantu-bantu share uh, Apa yang kita bicarakan Bantu-bantu untuk Sebar luaskan uh, Nanti adalah juga sambutan nanti kadang-kadang sebulan ada satu seorang beli, okey lah. Maknanya dia tidak uh, mati, tidak padam. <coughs> okey. So, tindakan arsenikum hidrogenis satu ini, hidro lah, kita ringkas arsenikum hidro, lebih ketara seperti arsenik. Dia sebut anemia. Dia sebut anxiety. Ini ciri-ciri yang ada dengan arsenik ni. Haa. Uh, Je, kecewa putus harapan itu simptom minda tapi ada dalam bahagian pengenalan remedy tersebut so anemia ini adalah simptom arsenik kita tahu orang arsenik ni <coughs> orang yang jenis pucat <coughs> kurang darah dia ada anemia kurang darah kurang darah merah okey so anemia ni adalah ciri dia bila kita sebut Arsenicum hydro, Arsenicum album pun dia ada ciri dia juga. Sebab itu Arsenicum album uh, remedy yang untuk kita kena pasti dia ialah pucat. Pucat putih. Berbeza dengan uh, bel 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 muka dia merah. Uh, muka merah tanda darah dia banyak. <laughs> anemia, pucat. Tandanya orang kurang darah. Arsenicum pucat. Okey. So anemia dan anxiety. Okay. Anxiety lah bahasa Inggerisnya anxiety. Terjemahan dia anxiety. <coughs> okay. Ada rasa kebimbangan. Ada dan kalau uh, kita cakap pasal arsenikum juga ada rasa takut. Okay. Seperti akonitum ada rasa takut. So di sini Dr. Boric memberitahu anemia, anxiety, putus harapan. Itu simptom minda dan juga rupa diri arsenikum hydro ada hematuria dalam italic eh tulisannya italic hematuria apa hematuria <tulis> maknanya air kencing dia berdarah oh, sekarang dia, dia dah masuk Pengendalian dia dah masuk simptom patikilo bahagian pengencingan dia ataupun organ urinary dia Maknanya, ada keluar darah. Ada mengandungi darah. Nah, Dr. Bauri uh, menjelaskan hematuria serta darah secara umumnya tidak terurus dengan baik. Apa maknanya? Uh, boleh agaklah. Kau? Boleh agaklah. <laughs> maknanya, kencing berdarah uh, mungkin dia tidak dapat mengaturnya supaya kencing itu berhenti daripada mengandungi darah mestilah diurus dengan baik. Maknanya ada simptom kencing, ada kandungi, ada mengandungi darah. hemorrhage daripada membran mucus. Perdarahan juga. Ada isu perdarahan daripada selaput lendir. Masih lagi berkaitan dengan <coughs> sistem pengencingan. Eh, pengencingan. Urin tertahan. Okay. Urin tertahan Uh, maknanya retention eh, bahasa Inggeris sebenarnya dia sebut apa nanti kita check balik <coughs> bahasa Inggeris dia uh, blood di disorganization hemorrhages from mucous membranes urine suppress uh, biasa kita lihat urine retention of urine uh, di sini disebut urine suppress maknanya air kencing itu tertahan ataupun dipendam Kemudian follow diikuti dengan muntah-muntah. tidak dapat tidak dapat keluar air kencing dan ada muntah-muntah. Prepus dan glans ditutupi dengan pustul dan ulcer bulat di permukaan. <tidak> Okey. Maknanya kulup dengan pustul. <tidak> lah masya-Allah. Macam mana cepat habis dia punya data ni? Okey. Saya terpaksa onkan wifi dulu. Nanti saya add data sekejap. Okey. Alhamdulillah dapat add sebelum takut dia stop aja. Uh, takut dia terstop. Okey. Okey. Dah ada gland dia. Uh, gland dia ditutupi dengan push tool. Uh, ada. Ada apa ni? Ketumbuhan penanah dan arsel bulat di permukaan. Okey, maknanya ada arsel di Okey, ada baru dapat on balik. Oh, itu tadi nak nak kena nak kena switch kepada data balik. Dah sejuk dah kopinya. Kadang-kadang habuk-habuk kopi menyebabkan kita batuk. Kopi ni dia ada habuk. Okay. So masalahnya zakar dia uh, di bahagian uh, kulup dan juga gland dia ya mungkin ditutupi oleh pustul dan juga oleh aser. Aser bulat disebut di permukaannya. Maknanya ada jenis ketumbuhan yang menutup uh, kawasan tersebut. Rebah. Uh, pengsan. Uh, terjemahan uh, kepada istilah <coughs> uh, round superficial ulcers, collapse, coldness, prostration. Okey, itu uh, bahasa Inggerisnya collapse. Maknanya rebah. Boleh sebut pengsan. Ya, orang masalah apa wang, customer ni ni. <laughs> uh, lewat sikit mungkin uruskan uh, makan minum kat rumah eh. kita bicara pagi saya pun sebenarnya tak tak attend kita punya apa Hari Ahad ni biasanya ada ada ceramah agama kat dekat masjid. Saya masa jemput ustaz tu saya terus keluar. Sebab saya nak onkan program ni pagi ya. Kalau dah tengah hari kan ada kawan panggil pula. Okey, so collapse eh? Collapse itu kita terjemahkan sebagai rebah atau pengsan atau apa lagi istilah yang sesuai jatuh. Bolehlah jatuh collapse pengsan lah lebih dekat sebenarnya eh. tapi istilah saya guna dalam buku tersebut rebah uh, sejuk kedinginan kelemahan prostrasi sejuk kedinginan inti uh, coldness eh. bahasa asal di situ coldness prostration kemudian sudden weakness and nausea skin becomes dark brown Okey, macam mana terjemahannya sejuk kedinginan saya sebut prostration itu kelemahan prostrasi. Sebenarnya sebut kelemahan pun tak apa. Prostrasi pun tak apa. Ada bahasa Melayu yang ditranslate begitu. Prostrasi. Tapi saya gabungkan keduanya untuk menunjukkan keadaan kelemahannya. Prostrasi. Sebab apa? Kita nak beza juga. Kadang-kadang disebut weaknesses. Weakness. Kelemahan juga. Weakness. Maknanya kelemahan. <coughs> Lemah tu weakness. Kita rasa lah rasa rasa lemah, tak boleh nak. Tapi kelemahan prostration ni, uh, kelemahan yang sangat sehingga boleh membawa kepada rebah. Okey. Dalam keadaan sejuk, dingin yang amat, eh, ada prostration. Kelemahan tiba-tiba. Lepas tu, kelemahan ini pula datang secara tiba-tiba. <coughs> dia sebut ah di sini disebut istilah bukan prostration Yang lagi dia sebut weakness sudden weakness and nausea tiba-tiba dia rasa lemah kelemahan itu datang secara tiba-tiba dan dia terus rasa loya okey itu gambarannya <coughs> dia nak menunjukkan uh, peringkat prostration kelemahan prostration prostrate ni dia dah dah uh, hampir nak rebah dah tapi dia sebut Mungkin kita tidak rebah tetapi kita ada rasa kelemahan yang amat. Tiba-tiba rasa lemah sangat. Ada tak? Mungkin kadang-kadang kita rasa mungkin kita kurang tenaga, kurang darah. Tiba-tiba tu -tiba rasa lemah sangat. Orang dalam keadaan itu lemah seperti orang yang kekurangan gula lah. Masa tu kalau dapat gula tu dia terus segar. <coughs> Biasanya kita kelemahan ni umpamanya kita Uh, kurang... Umpamanya... Kita tidak dapat mengeluarkan air liur dengan banyak. Dengan uh, yang sepatutnya. Kita kering tegak. Kering sangat sehingga kita tak boleh keluar. Waktu itu boleh berlaku kelemahan secara tiba-tiba. Eh? Mungkin sahabat ke? Saya sendiri pernah alami lah. Sebab saya tahulah. <coughs> kelemahan yang tiba-tiba tu. Saya tak boleh nak nak mengeluarkan liur. Sebab itu kadang-kadang dahulu semasa saya sakit tahun 90-an dulu. Saya sediakan dalam kereta... Uh, gula batu. Okey, untuk bantu kemam dan keluarkan liu. Okey, okay. so kelemahan tiba-tiba dan rasa loyal. Uh, itu gambarannya. Kulit pula menjadi coklat coklat gelap. Okey. Uh, tadi sebut apa? Brown tak? <coughs> Dark brown. Coklat. Coklat gelap. Okey. Okey. Jadi apa yang kita dapat gambaran pengenalan arsenikum hidro ni kiri seperti arsenik orang jenis pucat anemia dan dia ada rasa bimbang bimbang ada rasa cemas disebut anxiety tapi itu adalah ciri arsenikum juga uh, ada hemorrhage <tuh> ada berkaitan urine ni simptom particular yang dia letakkan di bahagian pengenalan ada kecenderungan untuk rebah untuk pingsan dan mungkin ia disebabkan oleh sejuk kedinginan sejuk kedinginan coldness disebabkan oleh coldness dan kelemahan tu boleh datang secara tiba-tiba dan boleh menyebabkan dia loya ingat arsenicum album salah satu ciri dia apabila kita kena didapati keracunan makanan dia ada simptom loya juga <tuh> okey simptom Arsenicum album kalau kita ingat ciri berik bila ciri berik dia ada muntah-muntah. Ha, itu dua. So ini hampir dengan arsenicum album juga. Cuma ini arsenicum hydro disebut tiba-tiba jadi lemah dan dia loya. Lemah ini boleh jadi berkaitan dengan kekurangan darah. Berkaitan dengan kepucatan yang ada pada arsenicum. Dan bila keadaan itu berlaku Ah ha, ini mungkin yang membeza dengan arsenicum dia kata kulit menjadi coklat gelap. Okey. <coughs> Sekarang dia bagi pada simptom particular. Simptom particular hanya disebut ada dua perkara saja di bawah arsenicum hydro ini. Satu bahagian kepala dia ada vertigo. Maknanya rasa berpusing. Bila berlaku rasa berpusing itu? bila dia naik tangga. Dalam keadaan naik tangga tu dia rasa uh, Uh, tidak uh, dijelaskan dengan tepat sama ada dia rasa keliling tubuh badan dia berpusing ataupun diri dia yang berpusing okey eh and eh, vertigo vertigo ni gitulah scenario dia dia rasa berpusing <coughs> okey vertigo kuat armanya ha, vertigo ni simptom yang sangat jelas kuat bila semasa menaiki tangga. Dan kedua mata dia cengkung. Okey. Ini diterangkan dalam buku. Buku yang kita terjemah tu kedua matanya cengkung. Eyes sunken. Bahasa istilah dia, dia yang asal dia kata eyes sunken. Kedua matanya. Saya eyes ni. Kita dari segi istilah lah. Kita terjemah mata-mata lah biasanya. Ataupun mata. Saya akan guna kedua mata. Sebab kita ada dua mata. Ada sesiapa yang ada tiga mata. Perkataan <tuh> Ais ni jamak. Jamak ni maknanya... Sebanyak mana mata yang ada di situ lah. Kita ada dua. So, kedua mata. So, saya punya... <tuh> uh, istilahnya begitulah. Begitu juga bila dia, uh, dia sebut legs. Takkan kita nak terjemahkan kaki-kaki. Eh? Dia sebut Hands. Takkan kita nak jemahkan tangan-tangan. Ada masanya kita buat begitulah. Sebab penterjemahan lain pun cenderung untuk buat tangan-tangan, kaki-kaki. Uh, tapi, bila kita faham senario fizikal kita, anatomi kita, kita akan kata, uh, sepasang mata. Ataupun kita akan kata kedua mata. Saya guna kedua mata. Ini nampak cengkung. Broad. <coughs> blue circles around. Blue circles, maknanya ada lingkaran biru Yang uh, Broad ni uh, Luas, besar Sekeliling okey Bulatan biru luas Di sekeliling, okey Itu terjemahan yang tepat yang saya letak di situ Kedua mata cengkung, bulatan biru Luas di sekeliling Maknanya Mata kita lihat ke depan ada bulatan biru Dan kedua mata kita itu cengkung <coughs> kita bersin Bersin kita tu ganas Maknanya bersin kuat Violent Bahasa asal dia sebut violent uh, Violent Violent sneezing Okay Violent sneezing Okay, saya rujuk kat internet ni uh, Saya tak uh, boleh rujuk borik asli bahasa Inggeris Tapi sebab dalam internet ada Uh, bahasa Inggeris tu kita rujuk kat situ <coughs> violent sneezing bersin bersin yang sangat kuat <coughs> so kita sebut bersin ganas uh, dalam banyak case banyak senario bila disebut violent tu kita kata sebut ganas saya, saya suka istilah ganas ni lebih cantik lah uh, tapi kadang-kadang <coughs> orang tak faham dia nampak ganas ni macam ganas binatang binatang ganas dia merujuk kepada kuatnya bersih itu. Faham? Sebab itu, arsenikum kan satu jenis remedy yang sangat baik bagi orang yang sesemua yang kuat. Semua <tuh> sekarang ni di musim pertukaran cuaca. Pertukaran cuaca sejuk panas, sejuk panas dia boleh mem menggab, mempengaruhi kita dan kita boleh jadi sesemua boleh menyebabkan bersing. Bersing yang kuat itu kita boleh guna arsenikum album. <tuh> Sebab itu, orang yang residung, yang cenderung bermasalah dengan bahagian hidung juga, boleh mendapat kesan baik dengan menggunakan arsenikum. Uh, maknanya, kita ada pilihan lah. Arsenikum album boleh. Dan itu selanjutnya digunakan oleh pengamal pun. Uh, kita boleh guna arsenikum hydro. Okey. Ah, jelas ni simptom bersingganas. Ha. Seperti arsenicum yang biasa kita guna. Hidung sejuk. <coughs> hidung sejuk. Boleh dapat gambaran dia seperti arsenicum. Hidung sejuk. Ini satu petanda bahawa remedy ini juga dia boleh jadi melarak dengan sejuk. Walaupun tak diceritakan dari segi kemelaratan dan juga <coughs> kelegaannya. Tapi dia beritahu hidung sejuk arsenikum kita tahu dia dia juga melarat dengan sejuk sebab itu orang yang uh, bila kita ada first aid eh, ada masalah first aid uh, orang arsenika mesti dia kalau kita beli, beri dia air minum ke ataupun kita hendak demahnya demah dengan bahan-bahan itu mesti hangat mesti hangat <coughs> mesti suam mesti panas sebab asenikam remedy yang lega dengan Panas. So, di sini arsenicum hydro disebut hidung sejuk. Hidung sejuk kita boleh bagi lah. Arsenicum hydro. Tambah-tambah bila dia bersih pula, bersihnya dengan kuat. Kita boleh beri juga. Kalau kita ada arsenicum hydro, saya sendiri saya ingat saya tidak simpan. Eh? Saya tidak simpan remedy ini. Dia masih rare remedy. Eh, Tetapi, masih berguna juga mungkin dalam ketiadaan arsenicum album. So, bila hidung sejuk, dikata mesti dibalut dengan kain hangat. <tuh> Okey, mesti dibalut dengan kain hangat. Maknanya, kehangatan itu melegakan. Okey, kehangatan panas itu, suam itu melegakan. Dia tak sebut di sini. <tuh> Tapi dia kata mesti dibalut dengan kain hangat. Sebab apa? Maknanya, <tuh> kalau dibalut dengan kain hangat, dia akan rasa lega. Boleh, eh? Boleh terima, eh? Bolehlah tafsir bagaimana yang kita boleh tafsirkan. Tapi, makna di situ jelaslah. Hidung dia sejuk, mesti dibalut dengan kain hangat. Maknanya, kalau dia rasa sejuk, dia balut dengan kain ha, hangat. Bersin ganas. <tuh> Bersin ganas tu, kalau kita balut dengan kain, elakkan daripada... <tuh> kena hembusan angin, kita, kita akan lega, dapat legakan bersin ganas. Saya faham ini sebab saya pun jenis resdung yang kuat juga bersinnya. Terutama bila orang buka kipas, perubahan cuaca, saya dapat. Dan ini bagusnya kadang-kadang COVID-19 ni, ini yang bagusnya bagi orang yang uh, berhadapan dengan resdung. Pergi solat, orang buka kipas, dua, tiga pun kita sudah mula nak berair hidung. Dan alhamdulillah lah, sekarang kita ada mask. Kita pakai mask. Uh, terhalang lah. Tak kenalah tak jadilah nak apa ni nak keluar nak keluar hingus yang berair ke nak uh, nak rasa bersin ke sebab kita pakai mask. So ini kesempatan bagi kita lah. orang yang tidak dapat uh, tidak dapat nak kawal diri bila berhadapan dengan suasana. Saya pergi masjid begitulah. Akhir ni saya kata, Alhamdulillah eh, selepas Covid ni saya pergi masjid, uh, ramai lagi yang masih pakai mask masa solat dan saya pun nak pergi dan, dan sebelum itu buat solat sunat kalau tidak, saya berada di belakang sebelum pergi ke soft pertama tu. Di belakang tu selalu orang buka kipas. Dan saya memang tak tahan dengan kipas So, bila ada mask tu, saya tutup Sama ada saya tutup semua sebenarnya hidung dan mulut ataupun saya tutup bahagian hidung saja ia memberi kelegaan yang sangat bermakna <coughs> so pakai mask ini penting sebab dia menghalang gangguan yang diakibatkan oleh persekitaran <coughs> ok so sepertinya kita mungkin sesuai dengan arsenikum hidro hidung sejuk bersing ganas mesti dibalut dengan kain hangat yang kita guna mask itu kan <coughs> diperbuat daripada kain ke daripada apa-apa dia me membantu menghangatkan udara udara di belakang mask yang kita pakai tu. Uh, so kita tidak adalah masalah bersing ke berair hidung dan sebagainya. Jadi ini adalah alasan yang kuat untuk kita terus berterusan mengguna. Okey, kalau dulu kita nak pakai tu orang tengok eh janggal ganjilnya orang ini datang ni pakai mask Uh, tak pernah dilihat orang. Dululah sebelum COVID. Tapi selepas COVID, semua diwajibkan. Benda ni dah jadi biasa. Dan kalau kita ada masalah dengan residung, ada masalah dengan alahan kepada bahagian hidung kita, so sekarang tak ada masalah kita pakai mask. Kita nak naik motor keluar, nak pusing taman, kita pakai mask sajalah. Bila kita bawa motor, angin kuat, menderu, uh, seperti kena tiupan angin jugalah naik motor ni menyebabkan dengan kelajuan kita tu, angin menempuh muka kita dan kita mungkin mendapat kesan buruk daripada itu. Kita pakai mask. Saya sekarang, Alhamdulillah, ialah tak kira lah doktor ke pengamal ke apa ke, semua masing-masing ada alahan dia uh, pada... Jenis-jenis penyakit tertentu tidak boleh dielak. Tapi, sekarang ni, kita bercakap mengenai orang yang resjong, orang yang kerap, sesama, yang tidak kuat menghadapi perubahan, perubahan ceraca, cuaca, hujan sikit pun dah mula kena, orang pasang kipas kuat sikit pun dia sudah tak selesa, mula bersin-bersin. Dan ini, sudah jadi perkara biasa, kita boleh pakai mask. So, kita pakai mask. InsyaAllah. Kita boleh. Selain kita nak ambil ubat lah. Ambil ubat, lepas tu pakai mask. InsyaAllah. So, ini arsenicum hydro. Eh? Kita ulang balik. Dia kata arsenicum bagi, bagi orang yang menghadapi masalah berpusing. <gulakan> Rasa keliling yang berpusing. Vertigo ketika naik tangga. Kedua mata dia cengkung. Maknanya orang ni jenis pucat. Bulatan biru. Dia lihat ke depan tu nampak macam circle, circle warna biru, sekeliling, bersing kuat, hidung dia sejuk, mesti dibalut dengan kain hangat. <tuh> Okey, ini simptom, boleh dapat ya. Eh? Ini cantik, remedy ini sangat cantik. Kita boleh guna sebelum arsenicum hydro, mungkin kita guna arsenicum album dulu. dahulu. Itu sudah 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 sudah, sudah cantik dah. Okey, tapi kalau tiba-tiba tak jadilah arsenicum uh, album Kita boleh tukar arsenicum hydro Especially Bila disebut di sini Mesti dibalut dengan kain hangat <coughs> Okey, Itu bahagian kepala Bahagian mulut Lidah Besar Saya terjemah sebagai lidah membesar Tongue Enlarge Lidah membesar Deep Kedalam Irregular ulcer ada asa yang tidak sekata dari segi bentuknya, dari segi warnanya irregular nodular swelling dia bengkak swelling ni dia bengkak bengkak keluar lah <coughs> bernodul nodular ni kita sebut bernodul lah itu merujuk kepada keadaan bertumor lah kita sebut bertumor okay. Atau kita boleh sebut secara biasa benjolan. Ben, benjolan. Boleh juga. Jenis-jenis nodula ni. Benjolan kecil, bulat. Yang terdapat di bahagian tertentu tubuh badan. Di sini bahagian mulut. Maknanya lidah itu rupa dia besar. Ada alsa yang dalam. Deep. Deep. Deep alsa ni. Maknanya alsa itu... <tuh -tuh. Dia berlubang dalam lah. Berlobang dalam. Uh, tidak regular. Saya terjemah di situ tidak teratur. Nodul membengkak. Uh, nodular swelling. Atau bengkak-bengkak bernodul. Macam itulah kita boleh terjemah. Nodul dia... Membengkak. So, uh, tadi kita sebut nodul ini. Kita boleh sebut sebagai bengkak. Bengkak-membengkak. -bengkak. Boleh. Uh, boleh. Uh, ataupun... Kita sebut sebagai benjolan, benjolan kecil uh, bulat <coughs> yang membengkak, membengkak ni maknanya dia makin besar lah. Mulut panas dan kering, okey. Mulutnya panas dan kering, dahaga sedikit, okey. Boleh ingat ada arsenikam. Mulutnya panas. panas perlu disejukkan, perlu minum air. Dan kering. Nah, dia tak sebut air hangat ke air air <coughs> air sejuk ke, tapi dia panas dan kering. Maknanya dia perlu kepada air. Ada dahaga sedikit. Ingat simptom arsenicum. Arsenicum ada dahaga tak? Ada. <coughs> tapi arsenicum dia minum air satu teguk aja. Dahaga kuat tetapi dia minum sedikit. Itu arsenicum. Kalau siapa yang telah mengambil pengenalan kepada amalan homiopati, sistem perubatan homiopati, kita bezakan arsenicum dengan belladonna, dengan bryonia. Arsenicum ciri dia sangat dahaga. Dahaga kuat tapi minumnya tak kuat. <laughs> Itu ciri arsenikum. So, di sini arsenikum hidro. Bukan arsenikum album. Yang tadi kita sebut arsenikum album. Tapi ciri-ciri arsenikum album tu ada. Sebab dia kata mulutnya panas, kering. Dahaga sedikit. Kenapa dia sebut dahaga sedikit? Bagaimana lagi kita nak terjemahkan perkataan yang di disebut little thirst. Mouth hot and dry. Mulutnya panas dan kering. Little thirst dahaga sedikit. Ha. Kita kembali kepada Arsenicum album. Kita faham bahawa <coughs> mungkin dahaga dia kuat tapi dia minum sedikit. Okey, boleh faham ya? Okey, so itulah yang disebut oleh Dr. Boric berkaitan dengan Arsenicum. Eh? <coughs> Ramai pengamal selesa dengan uh, makna dengan uh, simptom-simptom arsenikum ni. So arsenikum ni seperti juga arsenik juga. Dia kata dos dia potensi ketiga. Okey, potensi ketiga. Siapa pernah guna potensi tiga? Okey. Uh, mungkin uh, dalam ni ada sahabat kita <laughs> pengamal hepati Cik Kamal eh. Tuan Kamal ha, mungkin biasa guna. Wallahu alam. Tapi saya sebagai murid Dr. Tiu, Dr. Tiu ni orang dia Terengganu dia orang Kelantan tapi duduk di Terengganu. Saya uh, bila belajar dahulu Tiu memulakan untuk memberi rawatan menggunakan arsenikum potensi 3 C dan 3X. <tuh> Masa itu balah uh, Dr. Borik pun menyarankan menggunakan potensi ketiga. Begitu juga arsenikum hidro ni terjemahan dia kita beritahu di sini potensi ketiga. Dia tak sebut try to rate ke, dia tak sebut <coughs> potentize ke. Tapi potensi tiga. Maknanya potensi rendah digalakkan. Arsenika, arsenika ni kat Malaysia saya ingat tak dia benarkan masuk potensi bawah enam ni. Saya ingat sekarang memang susah nak dapat potensi tiga. Tapi potensi tiga adalah amat berkesan. Terutama orang yang <coughs> suka kepada potensi kecil. Bukan suka sahaja. Dari segi amalannya, orang-orang di United Kingdom, dia cenderung kepada potensi rendah. Dan potensi rendah yang berkesan ialah potensi 3C dan 3X. Arsenika Album, sama juga Arsenika hidro ni, potensi ketiga. Okey. <coughs> Apakah tak boleh guna potensi tinggi? Boleh. Tapi ini saranan Dr. Borik. Eh, saranan Dr. Borik satu dan amalan saya Dulu-dulu memang Dr. T.U. kalau dia pergi India, dia bawa balik. Dekat uh, pembekal, sekarang saya tak pasti ada ke tidak lah. Sebab sekarang ni, arsenicum ni, dia dari asasnya benda yang beracun. Poisons. Uh, memang dari segi crude tak boleh. Memang langsung tak ada. Tapi satu X, wallahualam, tak tahu. Tapi satu X tu masih pekat. Mungkin, pekat. Uh, banyak kandungan racun itu boleh dikesan Tapi potensi 3X dan 3C itu Sudah Sudah boleh dianggap bebas Cuma di Malaysia ni Antara KKM dengan uh, Majlis Perubatan Hombat Malaysia Macam mana dia, dia jumpa dan tetapkan Saya ingat paling kurang 6C lah Baru boleh uh, Tapi <coughs> Saya saya tak pasti. Saya ingat saya sekarang dah dah hampir habis dah dilution saya yang 3x dan 3c. tapi itulah Dr. Tiu pernah menyebut kepada saya dahulu kalau dia pergi ke India, dia selalu bawa tiga potensi tiga. Potensi tiga arsenic album. Sebab di sana risiko untuk dapat keracunan itu mudah. Kalau silap beli makanan yang tidak berapa elok sediaannya mungkin kita kena cerit berik Dan arsenikum itu berkesan dan Dr. Tiu kata potensi tiga. Okey, tapi jangan cuba cari dalam Malaysia hari ini rasa susah nak dapatlah. Eh. Okey. Sebenarnya dah dah lama ni, dah ada 40 minit. <laughs> Okey. Uh, saya nak ambil sedikit daripada JH Club. Clark, J.H. Clark disebut pasal arsenikum hidro ni. Uh, dia kata, secara klinikalnya, berguna untuk kolaps juga. Kolaps akibat kolera. Eh? Okay. Kolaps akibat kolera. Okey. Tak. Tadi Dr. Borik tidak sebut pun pasal kolera tapi dia sebut pasal collapse. Maknanya dijelaskan oleh Dr JS Kelak ni, orang kolera ni memang cenderung bila dia kekurangan cair ke, ialah orang yang menghadap Boleh kita dapat lihat suasana di kat tempat kita apabila berlaku wabak seperti wabak tahun kan cenderung untuk bila keadaannya sangat teruk dia boleh pergi ke arah hitam pitam, rebah. Itu kolaps tu. Dr. Borik pun sebut kolaps. Tapi di sini dijelaskan oleh J.S. Clark, kolaps of cholera. Dan dia kata ada high cough. <coughs> high cough, makna kalau orang terseduh itu, boleh guna arsenikum hidro. Dia kata ada suppressed menses. Arsenikum hidro boleh guna untuk heat yang terpendam. <coughs> tadi Dr. Borik kita bicara mengenai terpendam juga. Tapi apa yang terpendam itu ialah urine. Uh, air kencing terpendam. Tak boleh nak kencing. Boleh cek balik tak? <laughs> boleh cek balik tak? Betul tak apa yang disebutkan tadi? Uh, uh, tadi disebut hematuria, darah umumnya tidak terus dengan baik, hemorrhage, repermembran mucus, urine. Urin tertahan diikuti dengan muntah. Okey? Maknanya urin air kencing dia tertahan. Tapi dijelaskan oleh J.H. Clark. J.H. Clark eh, kalau kita perhatikan dia punya simptom itu, simptom-simptom itu lebih detail daripada Dr. Borey. Dan di sini dalam pengenalannya sahaja, dia sudah jelaskan secara klinikal collapse of cholera, high cough, suppressed menses, sampai suppress menses. Okay. Heat. Nya tertahan. Boleh guna arsenicum hydro. Yellow fever. Demam kuning. Arsenicum hydro. Okay. So, empat. Inti yang disebutkan oleh. Sebenarnya, kalau ada masa, lihat apa yang disebutkan uh, oleh J.H. Clark itu. Sebab dia ada detail dia. Detail dia contoh eh. Orang mungkin terpegun. Bahagian kepala ada simptom dia tergamam. Dia disebut stupefying feeling. Perasaannya terpegun. Ini arsenicum hydro. Dan orangnya pula kelihatan tua. Kelihatan sangat tua. Dan uh, mukanya menunjukkan satu gambaran sakit. Dia sakit. Dan dia kelihatan tua. Saya ingat orang sakit memang nampak <laughs> seperti lebih tua daripada usia dia. Lah. Okey. So ini yang disebut oleh JS Club dan dia ada simptom hilang selera makan. Uh, ini JS Club yang sebut ni, bukan bukan uh, bukan saya reka-reka. Flying pain, sakit dia seperti berterbangan disebut. Ada hematuria itu disebut oleh Bori. Uh, apa ini tambahan sajalah. Okay, banyak sebenarnya banyak eh. Saya sarankan lihat juga uh, ni lah kalau kita nak nak mengguna remedy ni. Tapi saya nak ambil uh, satu uh, beberapa karakteristik yang disebutkan oleh J.H. Clark, Iaitu dia kata Arsenicum Hydro ni pernah digunakan oleh Drysdale as a substitute for Arsenic. Digunakan sebagai, sebagai ganti kepada remedy Arsenicum Album in the collapse stage of Cholera apabila seorang kena kolera uh, pada tahap dia rebah pengsan keletihan yang sangat kita sebut pasal kurang darah anemia yang teruk sehingga dia rebah pengsan arsenikum hidro dia menggantikan arsenikum album the symptom set in suddenly but develop slowly ha. symptom collapse ini tiba-tiba saja dia collapse lepas itu Uh, dia tidaklah uh, berterusan uh, teruk sehingga boleh membawa kematian contohnya <coughs> uh, bagaimana penjelasannya disebutkan uh, oleh Clark in poisoning state cases dalam kes-kes keracunan yang boleh uh, membawa kematian kematian itu ambil masa maknanya pada minggu kedua baru berlaku kematian kita boleh ingat pada kes COVID kan. Kes COVID kan, orang kena pelahan-pelahan, lemah. Lepas tu, pada tahap collapse tu. Di hari-hari yang berikutnya. Minggu kedua, minggu ketiga. Very slow. Okay, very slow. <coughs> okay, boleh kita dapat gambaran tak? Arsenicum Album ini pun salah antara remedy yang sangat rapat dengan kes-kes COVID-19. Boleh dapat gambaran tak? Okey. Mumpamanya kes apa? Pucat, sesak nafas. Eh, itu. Sebab itu Arsenicum album ni. Ini pun bukan Arsenicum ke? Yang disarankan oleh Government of India untuk diberi kepada pesakit yang dalam masa COVID-19 itu uh, diberi. Cek balik buku. <laughs> Cek balik buku perubatan homeopatik. Teori dan praktis yang dalam ni kita ada bawa kes isu-isu uh, berkaitan dengan uh, COVID-19. Ada cerita dan sarana dengan simptomnya yang disebutkan oleh uh, government, Ayush Government India tu ada dalam tu. Uh, sebab itu buku ni adalah kita kata buku yang current, yang terkini. Dia membicarakan juga satu topik mengenai isu semasa berkaitan dengan epidemik dan juga berkaitan dengan vaksin. Okey. So yang ini buku. Nah, kita bicarakan Remedia Medica eh, tapi buku ini kita dah masuk yang current issue, isu-isu semasa eh. Malangnya buku ini tak dapat tak ada di kedai-kedai biasa di bookstore, mall ke tak ada eh. So siapa yang perlu pergilah ke pembekal-pembekal Omni Party ataupun contact direct online. Okey. Ini yang dijelaskan oleh uh, <coughs> J.H. Clark eh. Walaupun seperti arsenik, dia kata dalam simptom-simptomnya secara umum, dia kata arsenikum hidro ini dia ada simptom-simptom dia yang tersendiri. <tuh> Dan di bahagian penutup karakteristik disebut oleh J.H. Uh, J.S. Clark, a striking case, case yang sangat ketara of sudden suppression of menses dalam kes hit yang terpendam itu yang terpendam secara tiba-tiba was cured with it disembuhkan dengan arsenicum hydro, hydro selepas kegagalan arsenicum album Okay? ha itu boleh semak eh disebut a striking case of sudden suppression of menses was cured with it with arsenicum hydro after failure of arsenicum album. <tongan> okay, boleh nampak. <tongan> okay, okay itu dapat uh, gambaran yang kita boleh bantulah untuk menjelaskan mengenai arsenicum hydro yang ada di dalam buku Materia Medica Homeopati. Dr. Boric yang kita terjemahkan. Senangnya cari remedy ini. Lihat uh, nombor remedy dan juga uh, muka surat. Tak perlulah. Ada-ada nombor remedy. <coughs> Selepas arsenicum album. Arsenicum brometum. 80, 81. Arsenicum hydrogenisatum, Muka surat 113. <coughs> Okey, kita ada banyak ha? remedy yang bermula dengan arsenicum. Lepas ni dia ada... Uh, saya rasa saya tak bicara yang ni arsenic myodatum ni, dia remedy yang antara remedy yang terdapat di dalam buku-buku uh, besar kemudian arsenic met, arsenic sulfur so remedy yang berasaskan arsenic ni banyak, ada dua lagi remedy yang berasaskan arsenic yang kita baca, dia ya, kita akan uh, selusuri di dalam uh, kuliah uh, alignment Materia Medica Homoeopathy. Dr. William Bauri. Okey, ada dua lagi. So, untuk hari ini cukup. Setakat itu, kita boleh beransur ke untuk teruskan minum pagi. Saya keluar sekejap dengan sahabat. So, terima kasih siapa yang ada bersama. Beri like, share. Kita share ilmu ini. InsyaAllah ada ganjarannya. So, itu saja daripada saya mudah-mudahan apa yang disampaikan pada hari ini bermanfaat untuk sahabat bermanfaat menambahkan ilmu saya juga uh, terima kasih untuk semua share dan juga saya minta puan Yana kalau boleh ini uploadkan ke dalam uh, channel YouTube channel YouTube yang diusahakan oleh sahabat kita daripada Singapura puan uh, Mardiana eh. Yana puan Yana Arifinah dalam dalam FP dia Eh, Mudah-mudahan ha, apa yang diusahakan itu memberi kebaikan untuk semua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.